KPM. Hello, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya hari ini Wanie Kerry. Okey, baiklah mesti anda semua dah tahu sekarang ini tinggal lagi Berapa minggu je nak habis SPM dan untuk hari ini subjek mata pelajaran vocational yang akan kita sama-sama teroka adalah subjek yang salah satu subjek Wani tak pernah dengar tapi Wani rasa mungkin dah boleh nampak gambaran dia macam mana sebab apa kita akan belajar subjek produksi multimedia kertas satu nak tahu dengan guru siapa kenalah tunggu sebentar nanti tapi seperti biasa sebelum kita teruskan sesi pembelajaran kita hari ini Wani nak pesan untuk menjaga SOP bagaimana caranya sentiasa basuh tangan pakai hand sanitizer pakai pelitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial walaupun kes kita semakin menurun setiap hari tapi kita masih belum menang kita per perlu jaga diri kita sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab okey baiklah tanpa melengahkan waktu lagi jom kita tengok dulu profil guru jemputan kita pada hari ini berjaya mencari peluang. Orang yang tidak berjaya pula, ah banyaklah alasan dia. Itu dia moto pilihan guru jemputan kita pada hari ini iaitu Cikgu Aisyah. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Wani. Wah, Cikgu merah membara hari ini ya Cikgu. Bersemangat. Ha, Insya-Allah. dia. Selamat datang kami ucapkan ke studio Road to Success hari ini. ya, ini. terima kasih Wani. Bersama-sama dengan saya. Tapi sebelum tu Cikgu kita pun dah kenal Cikgu Siti Nur Aisyah ya. Ya saya. Ah, ha, nak tahulah mungkin Cikgu boleh, boleh beri sedikit penerangan kepada mereka yang tidak tahu apa itu subjek um, produksi multimedia kerana Wani pun macam first time juga dengar kerana ini merupakan mata pelajaran vocational. Mungkin cikgu boleh terangkan sebuah sedikit? Okay, Assalamualaikum, pengasih Wani. Ya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, uh, MPV ialah mata pelajaran vocational. Mm uh -huh. Dan di bawah MPV ada 22 mata pelajaran vocational. Dan produksi multimedia adalah salah satu mata pelajaran vocational. Mm -hmm. Okey. So sebenarnya uh, produksi multimedia ni di apa di di diadakan oleh pihak kementerian adalah untuk melahirkan generasi yang memenuhi, memenuhi industri kita pada hari ini. Mm ha -hmm. uh, okey. Mereka akan peluang-peluang pekerja yang akan mereka ceburi adalah seperti uh, web designer, mm -hmm. fashion designer, uh, game designer. Ya. Yeah. Okay. Uh, dan Sebagainya lah yang berkaitan ni. Hmm, tapi semestinya perlu mahir menggunakan um, IT juga ya cikgu, betul? Eh, semestinya. semestinya. Ha, semestinya. <laughs> Kalau tak pandai IT, jauh sekali lah nak menjadi apa-apa desainer sekalipun. Okey baik cikgu, sebelum kita dengar pandangan murid, ha, jom kita wanita nak ajak cikgu. Okay, kita sama-sama ke sini, kita nak um, pakai hand sanitizer, buka mask kita. Okey, okay, cikgu ada bekas cikgu. Yes, Saya pun ada. Ha, jom. Kita buka mask, kita okay. simpan dalam bekas ini. Ha, Okey. Lipat masuk dalam bekas. Oh okay. jangan campur bekas dengan orang lain tau. Itu paling tu, penting. Betul betul tu Wani ni. Ha, lepas dah pakai kalau rasa macam tak nak pakai boleh buang. Boleh pakai yang baru. Tapi yeah. lepas tu kita pakai hand sanitizer pula. Okey. Okey. Cikgu pun boleh pakai. Ini adalah untuk memastikan kebersihan tangan kita. Sentiasa betul. terjaga. Yelah kita ni tak sedar kadang-kadang kita pegang muka, kita pegang apa-apa sebab tu kena pakai hand sanitizer. Okey baik cikgu. Jom okay. kita ke sana kembali. Alright. Ha SOP pun dah jaga, hand sanitizer dah pakai, Pelitup muka dah disimpan dalam bekas. Sekarang ini apa kata kita dengarkan pula pandangan calon SPM yang akan mengambil mata pelajaran ini. Mari. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azrul Fahmi bin Emran dari SMK Kangkung Kelantan dan saya mengambil subjek produksi multimedia kerana ianya mempunyai bidang peluang pekerjaan yang meluas pada masa kini. Saya lebih suka terutamanya pada bahagian C kerana saya mampu mengolah elemen multimedia mengikut kehendak dan kreativiti saya. Hai semua, saya Nurmah Lipang Agustin dari SMK Dusun Lawas Sarawak. Saya mengambil subjek produksi multimedia dan bahagian yang saya paling minat ialah bahagian C. Kerana bahagian C memerlukan kreativiti kita tersendiri. Manakala um, bahagian yang saya tak suka ialah bahagian B kerana dia memerlukan kita menghafal langkah-langkah menghasilkan satu projek. Okey, sekian dari saya. Stay safe. My name is William. I am currently taking the subject multimedia in SMK Dato On. I love this subject is because it is the easier and most popular subject right now. The part I love is editing because i only need to focus on it didek tv kpm itu dia pandangan calon pelajar yang mengatakan bahawa subjek ini merupakan subjek kegemaran mereka. Ha, kerana apa mereka gemar itu? Adakah ia senang? Adakah ia menyeronokkan? Ha, so lepas ini kita nak tahulah apa dia konten-konten dalam subjek produksi multimedia ini. Tapi sebelum itu, apa kata kita berehat seketika dan kembali dalam Road to Success SPM 2020. Dede TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, Wani Keri. Dan bersama dengan kita guru jemputan hari ini adalah Cikgu Siti Nur selaku ketua Panitia MPV Produksi Multimedia. Baik Cikgu, sebelum kita mulakan, kita nak sama-sama mempersilakan pelajar dari SMKI Keroh Melaka untuk sama-sama dengan kita. Assalamualaikum. Hai semua. Ah, ha, tu dia. Semangat semuanya. Okey, sebelum kita teruskan, mungkin cikgu boleh perkenalkan anak murid cikgu. Ini semua satu kelas ke cikgu? Semua satu kelas. Daripada SMK kelas. betul. Cikgu pilih ke mereka yang volunteer? Saya pilih. Ah, ha, ni kalau cikgu pilih ni kena buat elok-elok tau. ah, ha, ha, bahaya lah. kalau salah. Okey, jom kita perkenalkan dulu dari uh, Syaza. Ah, ha, mungkin boleh perkenalkan uh, Syaza. 好，了解一下吧。 Pendek je saya Syazah. Okey, tak apa. Syazah Auni. Ah, uh, lah perkenalkan. Kita ada Syazah Auni, kita ada Muhammad Iqbal Mirza. Kita ada Muhammad Naki Udin, Nur Shahira, Nur Zafira dan juga Muhammad Naim. Betul? Betul, betul. Ah, uh, selamat betul, datang betul. ke studio Road tu Success dan inilah dia anak murid Cikgu Aisyah. Okey, baiklah. Ah, uh, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita sama-sama mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Terima kasih Wani. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semua pelajar. Okey, so pada hari ini cikgu akan kongsikan beberapa teknik untuk kamu semua menjawab soalan MPV subjek produksi multi media kertas satu. Dan untuk pengetahuan Wani, okey kita ada kerja khusus. Okey. Okey, so sebenarnya dah satu bonus untuk mereka lah. mereka kalau mereka betul-betul belajar boleh dapat A+. Haa, ah, ah. itu dia. <laughs> Okey. So, ini kita terus pergi kepada slide lah. Boleh, Cikgu. Okey. Okey. Produksi multimedia, kod kertas kita adalah 7403-1. Masa peperiksaan adalah 2 jam 30 minit. Lama, kan? Ya. Yeah. <laughs> Okey. Kita tengok pembahagian soalan. Okey, kita ada bahagian A. Kita ada bahagian B. Dan lagi satu kita ada bahagian C. Kalau kita tengok daripada video yang student dah beri tadi, mm -hmm. okey. Kita boleh nampak orang sebenarnya suka bahagian C, C iaitu yeah. memerlukan kreativiti mereka mm -hmm. untuk menjawab soalan. Ha, nanti wanita pun boleh tengok sekali lah. Yeah. Bahagian C itu macam mana? Dan penonton di rumah pun samalah. Student saya parents ke kan? Okey. Mm hmm, mereka suka bahagian C dan saya dengar tadi orang kata tak suka bahagian B. Banyak menghafal cikgu. <laughs> Betul. Sebenarnya okay. bahagian B banyak menghafal sebab uh -huh. itulah murid. Tapi bahagian B ni ah hmm. kalau pelajar dah pernah buat, sebenarnya bahagian B itu student dah pernah buat. Mm -hmm. Ah, yeah, yeah. dia orang kalau dia orang kerja lebih sikit, ah buat kerja tu depan laptop, depan komputer, insya-Allah mesti akan ingat. Okey. Yeah. Alright. So kita tengok bahagian A. Saya akan terangkan satu persatulah daripada bahagian A, B dan diikuti dengan bahagian C. Okey, bahagian A kita ada 10 soalan. Satu soalan mewakili 5 markah. Okey. So untuk 10 soalan dah 50 markah. Ah paling hmm. banyak adalah markah pembahagian markah adalah di bahagian bahagian A. Okey. Masa yang dicadangkan adalah 50 minit. Mhm. Uh -huh. Okey, kita tengok bahagian A bentuk soalan dia. Soalan dia terdiri daripada ayat pernyataan, stimulus iaitu bantuan rajah dan juga arahan. Okey. Okey, tip untuk menjawab bahagian A. Okey. Pelajar, bahagian A ni sebenarnya murid kadang-kadang di -kadang overconfident. Dia overconfident. Hmm. Over Selepas tu bila Uh, apa soalan bertanya dia nak lima kamu jawab enam sedangkan soalan nak lima sahaja. step atau langkah tapi kamu jawab enam so nanti pemeriksa akan bagi kamu telur ayam kosong oh, oh, walaupun terlebih satu je cikgu uh, oh, okay uh, untuk pm memang sangat rigid lah dia punya pengiraan markah uh, Okey so tip yang pertama mesti kena baca arahan dengan jelas Okey, baca arahan dengan jelas kalau ada highlighter tu, highlight highlightkan. Dia nak apa? Menyisip video. Okey, dia nak lima langkah. So, kamu kena tanda lima langkah. Jangan mm -hmm. tanda lebih. Ha, Okey? Kita jangan jadi pemurah untuk bahagian A. Kamu <laughs> boleh jadi pemurah untuk bahagian B dan juga C nanti. Alright. Okey, yang kedua. Faham apa yang perlu dibuat dan berapa yang perlu dijawab. Ha, macam yang saya dah beritahu tadi. Mm -hmm. Kamu kena tengok dalam soalan. Kalau dikata nak empat, empatlah. Kamu jangan melewe-lewe nak pilih nak lebih-lebih. Ya. Uh, alright. Yang ketiga, tanda right, tanda betul tu mesti lebih banyak daripada yang salah. Okey. Seterusnya, salin dengan betul pilihan jawapan yang diberi. Okey, nanti kita akan tunjukkanlah. Okey. Stimulus mengandungi sekurang-kurangnya dua jawapan. Soalan sembilan atau sepuluh, dia hanya akan uh, bertanya tentang papan cerita anggaran perbelanjaan atau borang hak cipta. So pelajar, kamu dekat sini sebenarnya dah boleh lima markah dalam dalam tangan hanya kamu fokus kepada papan cerita, anggaran perbelanjaan atau borang hak cipta. Tiga benda tu takkan kamu tak ingat. Borang hak cipta benda yang memang uh, kamu buat, masa kamu buat kerja kursus, kamu akan buat borang hak cipta. Hmm. Anggaran perbelanjaan kamu buat semasa kamu uh, buat kertas kerja. Okay? Papan cerita pun kamu buat semasa kerja, kerja kursus. Benda yang kamu buat kerja kursus tu lebih kurang dalam 3 4 bulan. Benda tu yang kamu hadap. Takkan mm -hmm. kamu tak ingat kan? Yeah. Okey. Alright. Kita tengok bentuk soalan yang pertama iaitu ayat penya, penyataan. Okey, ayat penyataan ni sebenarnya dia ialah untuk mengimbas kembali aktiviti yang pernah dilakukan oleh pelajar menyatakan perisian yang pernah digunakan. Okey, contohnya Raja rajah 4A menunjukkan paparan objek yang belum disunting dan rajah 4B memaparkan objek yang telah disunting menggunakan micro director. Sebelu sebenarnya dia ada gambar rajah. Uh -huh. Tapi hari ini saya nak fokus ayat penya penyataan. penyataan. Maksudnya dia nak student imbas kembali aktiviti yang mereka dah pernah buat. Okey? Kamu dah pernah buat cara nak sisip video dan premiere. Ha, so dia akan beri kamu gambar rajah nanti. Lepas tu kamu akan tengok Oh betul ke? Eh? Aku pernah buat tak benda ni? Hmm. Ah, okay. Alright. So seterusnya. Okay. Yang ini bentuk soalan yang kedua adalah stimulus iaitu bantuan gambar rajah. Okay. So pelajar, bantuan gambar rajah ni sebenarnya dia nak membantu kamu. Kamu patut bersyukur sebab soalan MPV, produksi multimedia memang akan keluar bentuk soalan macam ni. Okey, sebab itulah kita kata bahagian A ini ialah aras rendah. sebab apa? Dia dah beri kamu jawapan. Kamu tinggal nak ingat, oi, betul eh? Betul tak step ni? Betul tak benda ni aku dah pernah buat? Itu saja yang perlu kamu kamu buat. Kamu kena guna otak kamu, recall semula. Okey? Alright. So, dia akan membantu murid mengingat antara muka perisian yang digunakan. Okey. Yang kedua, dia akan memaparkan kerja yang pernah dihasilkan oleh murid dan yang ketiga dia akan memberi murid bantuan jawapan. Okey? Ah macam ni kan? Ah ini ni semua kita dah pernah buat dah. Okey? Alright. So, bentuk soalan yang ketiga ialah bentuk soalan arahan. Okey, bentuk soalan arahan ni ialah apa yang perlu murid lakukan dan apa yang perlu murid jawab? itu bentuk soalan A, arahan. Tapi kebanyakannya budak memang akan hilang, student akan hilang markah. Ya, sebab inilah arahan ini. Okay. Sebab salah baca soalan? Salah baca soalan. Mm -hmm. Macam yang saya cakap tadi awal-awal, bila soalan minta lima, tapi murid jawab enam. Sebab kotak disediakan lapan. Kadang-kadang yeah. kotak untuk ditanda lapan. Mm hmm. So, student boleh jawab semua. Hmm. So, kosonglah markah. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Baik, baik. Okey. So kita tengok bentuk soalan arahan. Okay, yang ini sekadar contoh eh. Okey, rajah 5 dan penyata langkah kerja. Tandakan right pada langkah kerja yang terlibat untuk menyisip fail video ke dalam timeline dan pangkah yang tidak berkaitan di dalam ruang jawapan. Okey, yang ini semua ruang jawapan kamu. Okey, sekarang sorry. Okey, sekarang pelajar, okey. Kalau soalan macam ni ialah lima markah. Satu soalan mewakili satu markah, dua markah, tiga markah, empat markah dan lima markah. Lima markah. Jadinya kalau soalan macam ni kamu memang kena tanda semua. Pandai mm -hmm. yang kat rumah tu. Ah, ha, jawab tanda semua. Okey, tips dia selalunya yang uh, betul akan lebih banyak daripada yang salah. Salah. Okey. Okey, yang ini eh. Ini bentuk soalan dia. Okay, arahan dia tandakan okey kita nanti saya nak cuba panggil student untuk tolong jawab yeah, okey kita nak dengar jawapan mereka ni uh, tak sabar nanti ni saya bacakan soalan dulu <laughs> anda pernah menyisipkan elemen video ke dalam persembahan linear dengan menggunakan micro media director seperti rajah 3 di atas okey pilih mana-mana 5 -mana dan tandakan Right? Langkah menyisip yang terlibat dan pangkal langkah menyisip yang tidak terlibat. Okey, pelajar. Yang ini sebenarnya soalan komen. Hmm. Kamu, kalau kamu dah hafal langkah menyisip, kamu tak tengok gambar rajah pun, kamu dah boleh jawab. Okey, yang ini nampak tak? ni lima. Lima. ah, oh, lima. Okey. So, pelajar, kamu kena hanya tanda lima kotak sahaja. Kotak yang disediakan ada berapa? Ada berapa kotak ni? Ada. Ada, enam. enam. Tapi kamu kena jawab berapa? Lima sahaja. Ha, selalunya student saya, dia akan cikgu tak boleh kemarkan kesian. Saya memang jenis takkan kesian dengan student. <laughs> ha, saya memang jenis takkan kesian dengan student sebab saya nak mereka belajar daripada... Kesilapan. Kesilapan. Mm -hmm. Kalau saya bagi markah kesian, nanti dia ulang-ulang-ulang kesilapan mereka. Betul. Okey. So, pelajar, saya nak minta Bobby lah. Siapa okay. Bobby tu? Bobby, Nakudin. Ah, Nakudin. Ah. Bobby nama Bobby dia. Bobby ni nak memanja dia. Ah, yang lain ada nama manja tak? Oh, ada. <laughs> yang lain pun ada nama manja. ada. Okey, go Bobby. Okey, Bobby. Cikgu nak ya. kamu. Okey, ni cikgu dah terjawabkan yang pertama. File import dari menu utama. Sekarang ni Bobby, kita nak sisip video. Ingat kita nak sisip video, video. okey yang kedua betul tak tu pilih format .wav untuk video dan klik okey Salah, cikgu salah okay. betul ke hmm. okey betul pandai okey yang ketiga klik dan seret video di dalam kas tersebut ke skor betul cikgu betul ha pandailah Bobby ni confident dia jawab ha. no. klik butang play untuk melihat video betul cikgu Eh, pandai lah Bobby ni. Memang student cemilan saya ni. Uh, yeah. Okay, Okey, seterusnya klik butang add dan klik import. Okay, ah, okey, good. Dan seterusnya klik dan seret video di dalam kas ke video channel pada skor. Okay. Okay, betul. Okey, betul. Okey, pelajar. Untuk bahagian A ni, dia ada pengganggu kadang-kadang. Uh -huh. So kamu kena kenal pasti pengganggu-pengganggu soalan terlebih dahululah. Sebelum mem menjawab. Okey. Alright. Seterusnya susun langkah. Okey. Susun langkah ni Wani. Ha hmm? kalau Wani jadi student saya pun Wani akan rasa macam e geramnya kenapa macam tu pun salah. Susun okay. langkah ni kalau Wani langkah pertama dah salah, ha hmm. yang kat rumah pun dengar eh. Langkah pertama kamu dah salah, kamu akan dapat telur ayam juga. Kosong hmm. markah. Kalau langkah pertama salah. Yes. Macam mana ni kalau langkah pertama salah tapi yang bawah-bawah tu betul cikgu? Kosong juga. Kosong juga. Kosong lah, juga. Azalim ha, ke tak? <laughs> <laughs> tak zalim sebenarnya. Kita nak ajar budak yeah. sebab wani macam saya dah beritahu tadi, sebenarnya yang ini semua mereka dah buat praktikal, mereka dah buat hari-hari dah. Betul, okay? dah mereka boleh ingat dah. Ah ha, sepatutnya mereka dah boleh, dah boleh ingat. Okey. So kalau kita tengok dekat sini, A, B, C dan E adalah penyataan langkah kerja menyisip fail video yang tidak mengikut urutan. Okay, berdasarkan rajah tujuh okay, dan penyataan langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dalam ruang jawapan. Okey pelajar, yang ini kita nak sisip video menggunakan apa ni? Menggunakan apa ni? Syira? Mana Syira? Syahira? Ya, Syahira. Ah ni ni nak nak sisil video menggunakan apa kalau awak tengok langkah-langkah ni pun awak dah tahu. Guna apa tu? Uh, Dai. media. director. Yes, pandai menggunakan director. director. Sepatutnya kalau mereka dah faham ni, tak payah saya tunjuk rajah pun. Hmm. Mereka dah tahu oh ini guna director. Sebab ruang jawapannya dekat, dekat sini dah. Ya. Yeah. Ah okey. So, uh, Shira boleh terus jawab? Okey, go Shira. cuba. Okey, langkah yang pertama apa? <laughs> Cuba tengok betul-betul. Uh, C. C. Pilih fail import dari yeah. menu utama, betul ke? Utama. Kita betul. Kita tengok. Okey, satu markah <laughs> untuk Syira. Okey, yang kedua, lepas kita dah pilih fail, kita dah import, apa yang akan berlaku? Uh, D, buka folder fail. Ya. Yeah. kita kan Bonnie, kalau kita nak cari fail, kita akan kita dah buka fail, kita akan carilah fail dia. Yeah. Okey, yang ketiga apa? Uh, B, pilih file video. Dan ya, klik dan klik butang add. Butang, add. Selepas tu, Selepas tu E. Klik butang hmm, import. import. And last sekali. Serik dari tertingkap kas. Okey, seret serik dari tertingkap kas ke stage. Okey, kalau... A. Ya. Hmm. Kalau director dia akan mula daripada file pergi ke cast dahulu. Pelajar, eh daripada file pergi kepada cast dahulu daripada cast untuk melaksanakan editing barulah kita pergi bawa ke stage. Uh, kamu kena uh, faham dia punya gerak kerja dia. Mm -hmm. Okey. Alright, next. Okey. Yang ini bentuk soalan padankan. Mm. Uh, nampak macam soalan budak-budak je kan? Mm -hmm. uh, tapi sebenarnya yang ini Wani, ni dia orang pun agak Uh, produksi multimedia ni kita nak kena banyak ingat langkah yeah. dan terms dia. So macam ni contoh, kalau budak tak ingat eh nak mamparkan tingkat uh, record kat mana, nak tekan apa eh? Mm -hmm. Tapi dia orang dia orang dah biasa. force yeah. dia orang dah biasa. Uh, kita nak buat video kita ada masukkan lagu kan. Mm -hmm. Lepas tu masa dia orang uh, buat modul pun kita dah suruh dia orang buat Ha, assignment. Ha, yeah. So, lagi pun kalau Sound Force memang benda yang mudah. Saya doakanlah supaya tahun ini keluarlah soalan Sound Force. <laughs> okay. Amin. Amin. Okay. So, padankan setiap penyertaan fungsi transport toolbar. Transport toolbar. Ingat, transport tool toolbar dengan tools yang betul. Okay. Yang ini dia punya fungsi. Yang ini dia punya uh, button dia lah. Okay. Yang pertama, Naim. Untuk memaparkan tertingkap rekod, dekat mana ni? Uh, kalau untuk memaparkan tingkat rekod, butang rekod. Butang rekod. Yang mana butang rekod saya ni? Yang bawah sekali. Bawah sekali, betul ke tak? Hmm, oh, betul. pandai. Okey, good. Okey, yang kedua, untuk menghentikan main dan mengembalikan kedudukan -ke, -ke, ke permulaan data. Butang butang stop. Butang stop. Okey, kita tengok betul ke tak Naim jawab. Ah, okey. Hmm. Then next. Uh, untuk menghentikan main. Untuk, untuk menghentikan butang pause. Okey, butang pause. Okey, good. Okey, next nak gerakkan ke sekelah belakang kita nak Ah, kita nak kalau saya cakap tu nanti awak dapat jawapan. Butang Putar Y. Ah, pandai. Okey. Yeah. Last sekali menggerakkan kese ke hadapan. Kita dah boring kan tengok video kan? Kita nak ke kan dia. Tekan apa? Putar forward. Okey, oh good. Okey, pandai. Thank yeah, you. Terima dah kasih. boleh dapat markah dah kat sini. <laughs> Banyak dah tu. Mm Okey. Kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan arahan melengkapkan maklumat. Okey, yang ini sebenarnya kadang-kadang student overconfident Memang dia salin okey yang ini kan wani dia hmm. punya uh, dia punya syarat okey kalau dekat sini tulis P huruf besar ya yeah. kamu kena tulis juga dekat ruang jawapan sebagai huruf besar besar juga aha salin semula lah salin semula sebiji seketul salin jelas semula uh -huh. uh, kamu jangan pandai-pandai nak ubah pilihan jawapan <laughs> kita jadilah budak baik kan kita follow je lah yeah. apa yang dia nak tu kita follow ah tak sini pun budak okey student saya pun kebanyakannya dia akan hilang markah hmm. ah area, area macam lah. tadi yang tanda right tanda betul kan Ah mm -mm. yang ini pun sama okey dia akan hilang markah dekat sini ya yeah. hmm. okay. dia akan seperti careless mistake lah cikgu ya yeah, sebenarnya hmm. mistake yang sikit tapi awak punya markah akan Affect habis keseluruhan ah ha. tapi Baik. kalau macam ni dia akan bagi kalau you salah satu kan 4 lima lah macam okay. tu. Okey, okey ah. ni masih ada harapan ya pelajar. Ha <laughs> harapan. Ini masih ada harapan. Okey. Kita tengok eh. Okey, dia punya apa lengkapkan langkah untuk melaksanakan proses memasukkan kesan khas. Okey, memasukkan kesan kesan khas. So ini dia punya pilihan jawapan. Mhm. Okey. So ini soalan dia. Okey, tips dia ikut setiap perkataan yang ditulis. Jika tertinggal satu huruf murid akan mendapat kosong markalah. Mm -hmm. Kamu tak akan dapat markah. Okey, kita tengok. Saya nak minta siapa eh? Siapa belum cuba? Ah, ha, Muhammad Iqbal. Oh, tapi saya tak sediakan tulah ni. Tak apalah. Okey. Uh, okeylah Iqbal. Tapi saya rasa saya back dulu. Okey. Okey Iqbal, kita tengok. Yang pertama, klik menu apa? Dan pilih simple. Itu. Menu Effect. Yes, menu effect. Okey, betul tak menu effect? Ha, tak apa, awak jawab dulu menu effect. Yang ha, ya, C, cuba. pada tertingkat simple delay, tetapkan... PZ, cikgu. Okey, sebagai untitle. Okey, okay, next. Seret slider dry out dan... Delay out. Delay out. Delay okay, out. Okey, untuk menjadikan audio semakin bergema dan sebaliknya. Seret delay. slider... Delay time. Delay time untuk menetapkan tempoh penangguhan kesan gema yang terhasil. Okey, yang seterusnya, klik butang preview. Preview untuk mendengar hasil gabungan data tersebut. tersebut. Okey. Kadang-kadang Wani, lembaga peperiksaan dia pemurah. Kadang-kadang dibagi soalan yang dalam bahagian A, dia akan tanya semula dekat bahagian B. Okay. So student dah ada dah jawapan dekat sini sebenarnya. Dia uh -huh. hanya tinggal salin sahaja. Okay. Tapi kadang-kadang student dia overconfident. Yeah. Dia tak baca soalan betul-betul. Dia tak nampak, eh soalan yang ni samalah dengan bahagian B. Uh -huh. Dia tak nampak kat situ. Adakah perkara itu berlaku setiap tahun cikgu? Ada yang berlaku. Aha. Uh -huh. Ah mana okay. student yang memang dia apa? Yang pertama student yang memang jenis malas nak baca. Hmm. Uh -huh. Yang kedua yang jenis memang overconfident. Kita hmm. ada student macam tu. Baik, baik. Oh, so hmm. macam pengalaman saya sendiri, student saya tu setiap masa dapat A, dapat A, dapat A. Hmm. Bila peperiksaan sebenar dapat B. Oh, sayangnya. Oh, sayang. So saya sebagai cikgu memang sedihlah sebab yeah. macam student yang kita harapkan tiba-tiba dia tak tak boleh hmm. uh, untuk capai. Ya. Yeah. Tapi tak apa, dia dah sambung dah uh, apa ke multimedia. Ah, itu bagus. Yang penting ah. Point, masa depan dia tu masih masih um, lagi. Ada kaitannya. Ah. Okey, kita tengok yang pertama eh, soalan dia. Okey, jawapan dia. Click menu effect. Betul tak ada tadi? Iqbal, awak jawab effect. Ya, yeah, okay, betul. Okey, betul. Okey, yang kedua. Preset dia sebagai untitle. Good. Okey, next. Delay, delay out. Okey, next. Delay time. Okay, next kita butang preview. Preview. Okay. Okay, kita pergi seterusnya. Okay, yang ini Aa, tadi saya ada bagi tahu lima markas ini dalam tangan kita. Okay, yaitu soalan sembilan atau sepuluh dia akan tanya mengenai kertas kerja, dia akan tanya mengenai borang hak cipta ataupun storyboard papan cerita. Okay, yang ini sebenarnya awak memang dah buat, dah macam awak dah muak dah dengan benda tu sebab kerja khusus awak dah awak laksanakan 6, 3 hingga 4 bulan. Yeah. Benda tu yang awak hadap, benda tu yang cikgu rasa ah ni tak betul, betulkan balik. Ah hmm. macam tu. Memang cikgu cikgu memang akan bantu dari segi macam tu. Budak akan tanya kita idea, dia, kita akan kita akan okey boleh. Ah tapi you tambah macam ni, you tambah macam ni. So macam storyboard, kalau tak betul kita suruh budak betulkan balik. Ah so yeah. benda tu dia orang dah dah imun kata orang kan? Betul. Okey, kalau contoh macam ni, ya Allah ini sebenarnya saya rasa kalau soalan macam ni keluar, budak ber, ber, apa bersuka ria, melompat-lompat saya rasa. Kalau soalan macam ni, kamu tengok dia suruh lengkapkan sahaja ni ruangan pengiraan kos buruh ni. Okey, pengurus projek upah dia 150. Gaji kita nak bayar dia 12,000. So satu hari, okey, satu jam kita bayar dia berapa? 12000 bahagi dengan 150 ada kalkulator tak Semua bawa kalkulator ada kalkulator tak saya ah. dah pesan kalkulator kena bawa dalam exam yeah pelajar kena bawa kalkulator jadi kena biasakan okey ha okey so berapa jawapan dia berapa, berapa jawapan dia peluk. 80. Berapa? 80. Ya, 80. Yeah, 80. 80. 80. Okey, 80 eh. Okey, yang ini tak payah. Yang ini dia dah bagi dah semua. Okey, juru gambar. Juru gambar pun nak dapat yang ni, kamu kena bahagi sajalah. Uh mm -huh. -hmm. 2100 bahagi dengan 30. Dapat berapa? 70 cikgu. 70. 70. 70. Okey. So, okay. yang ini. Okey, yang ini pengatur cara. Seribu lima ratus bahagi dengan lima? Lima puluh. Dapat berapa? Tiga puluh. Yang ini awak bahagilah juga. Dapatlah jawapan kat sini. So, kalau kamu buat ni semua akan dapatlah dia punya jumlah dua puluh tiga ribu sembilan ratus. Kan senang-senang tak buat ni? Senang cikgu. Oh. Tapi untuk bahagian ni berapa markah untuk soalan macam ni? Lima. Lima. Semua okay. bahagian A, satu soalan, lima markah. Lima markah. Hmm. Okey, lima markah percuma lagi. Percuma. Ha. Okey. Ah, Okey, so, yeah. okay, yang ini. Soalan ini ialah tentang storyboard. Papan cerita. Yang ini, inilah yang kita gunakan Wani masa untuk uh, kerja kursus. Mm -hmm. ah, yang ini memang diorang dah... Diorang dah biasa Eh. Okey, kalau contohlah macam ni. Raja Lapan menunjukkan lakaran papan cerita yang dihasilkan untuk membangunkan satu penerbahan multimedia interaktif. Okey, so dekat sini kita kena kita kena pairingkan dia. Tajuk, tajuk apa? Takkanlah tajuknya uh, music instrumental WAV. Hmm. Ah, tak masuk akal kan? Ya. Yeah. Okey, tajuk dia apa? Siapa saya nak panggil Syaza? Syaza. Tajuk dia apa Syaza? Kampen warga penyayang, cikgu. Kempen warga penyayang, betul. Kempen warga penyayang. Video dia yang mana? Video yang mana? Tak ada. Tak ada. Video takkan tak ada. Video tak ada. <laughs> Okey, tinggalkan dulu. Kalau kamu tak yakin, tinggalkan dulu. Sebab mm. ni sama pairing dia ada lima lima kan? Mm, -mm. Okey, tinggalkan dulu. Okey, animasi yang mana? Tajuk kempen warga penyayang yang diberi kesan gerak. Okey, betul. Tajuk kempen warga penyayang yang diberi kesan gerak. Animation lah. Yeah. Dia bergerak. Animation. Okey, audio suara latar. Music instrumental WAB. Okey, music instrumental WMMV. Okey, image grafik. Logo kempen warga penyayang. Okey, logo kempen warga penyayang. Okey, so video dia memang tiada. Tiada. Okey, mm. bagus. Tanya lima per lima. Okey, yang ketiga tadi soalan ke sembilan atau ke sepuluh bentuk dia ialah apa ni? Bentuk apa ni? Zafira, ini apa Zafira? Dekat skrin awak tu apa tu? Borang, ha. borang hak cipta. Borang hak cipta. Hark cipta. Kita multimedia macam itulah. Kalau kita nak buat sesuatu, projek ke, kita pinjam lagu orang, uh -huh. kita kena ada borang hak cipta. Kalau tak, nanti owner boleh, uh, boleh saman kita. Uh -huh. uh, itu itu nak kena faham. Ya, boleh okay. lepas ni nak minta uh, kebenaran Kak Wani, nak guna lagu Kak Wani tak apa. Tak boleh uh, bagi. Boleh. <laughs> ha, nampak? Okey. So... Sekarang ni anda hendak menghasilkan satu projek multimedia menggunakan video daripada sebuah syarikat lain. Isikan maklumat berkaitan pada ruang yang disediakan dalam borang di bawah. Kepermohonan okay, untuk mendapatkan kebenaran membuat salinan dan pengedaran yang mempunyai hak cipta. Okey, so sekarang ni ini ialah borang hak cipta. Kamu nak hasilkan apa? Kamu nak hasilkan membuat salinan dan menggunakan bahan yang mempunyai hak cipta. Okey, jadi ini ialah kamu punya uh, keyword permohonan untuk mendapatkan kebenaran membuat salinan dan mengedarkan bahan yang mempunyai hak cipta. Okey, kamu nak gunakan video daripada company lain. So kamu kita orang yang beradab. Ha, eh? Jadi kita kena minta izin. Okey, so tarikh kamu tulis je tarikh waktu kamu peperiksaan tu lah 22 Mac 2021. Kepada kita nak minta kepada siapa? Wow, production daripada siapa? Daripada kamulah. Mm -hmm. Okey. So, saya atau kami. Kalau kamu company tulilah company. Kalau kamu seorang tulilah nama kamu. Okey. Ingin memohon kebenaran untuk menggunakan bahan seperti berikut. Okey, tajuk dia apa? Okey, ini video kan? Okey, tajuk dia contohlah. Ah, kampungku sayang. Contoh video tajuk dia kampungku sayang. Media apa? Kalau video, media dia adalah Media video apa belajar? Hmm. Apa nak jawab? Siapa? Naem. Ah Naem. dah unmute tadi Naim. Ah <laughs> uh, pakai MP4. Video ah media MP4. pakai MP4 lagi, lagi mudah kalau hmm. untuk video. Kalau audio? MP3 dekat. MP3 saja. Okey senang. Tujuan dia apa? Untuk mendapatkan kebenaran, membuat salinan dan mengedarkan bahan yang mempunyai hak. Cipta. Jawapan pun dah ada dekat soalan. Uh -huh. Okey? Ah, senang tak? Ah, Okey, senang eh. Saya lupa nak bagi tahu ni satu benda. Apa dia cikgu? Okey. pelajar MPV ni sebenarnya dia ada dua kelebihan. Uh -huh. Okey. Kalau pelajar lain lepas SPM mereka hanya dapat satu saja sijil. Yeah. iaitu sijil pelajaran Malaysia. Tetapi student MPV dia akan dapat dua sijil. Yaitu uh -huh. sijil pelajaran Malaysia SPM dan juga uh, sijil vocational. Mhm. SVM. Yes. Extra hmm. da, uh, kepada mereka. Wow. Uh, dan seronok. dalam satu kelas wanita, ni kita tak boleh lebih daripada 20 orang student. Mhm. Selalunya 20 hingga 25 lah. Yeah. So maksudnya dekat situ cikgu satu peluanglah kepada orang. Cikgu boleh fokus dengan dia lah lebih ha, berbanding dengan kalau satu kelas 40 orang macam tu best ni tu cikgu mesti memang lagi banyak best. masa terluang dengan guru-guru macam saya dulu memang. satu kelas 42 orang cikgu ha <laughs> ah, tu memang kena belajar sendiri <laughs> kan wani ah, ah, untung itulah mereka lagi-lagi dapat cikgu Aisyah <laughs> ha itulah, saya selalu cakap dengan dia orang dia orang ni kira beruntung sebabnya kita punya kelas tak ramai yeah. so cikgu cik, tak kiralah cikgu mat ke cikgu BM ke cikgu apa lagi, cikgu sains ke mereka boleh fokus kepada student dengan lebih lah sebab tu yeah. kita punya keakraban pelajar MPV memang macam mak dengan kakak, ha -ha. eh mak dengan anak, ah ha, macam tu. Hmm, okay. Sombel patutlah Bobby, Bobby kan nama Bobby. dia. Bobby, yeah. Bobby. baik cikgu, ah jentik Okay, so untuk bahagian A dah selesai. Okay, cuma bahagian A saya nak ingatkan kalau dalam soalan tu dia minta lima Awak tolong jawab lima sahaja. Okey, alert dengan soalan. Okey, bahagian A memang akan ada pengganggu. Contoh dia minta awak tanya pasal video. Tiba-tiba dia akan masukkan format audio. So itu ialah pengganggu. Pengganggu hmm. buang siap-siap. Okey, jangan masukkan dalam list jawapan kamu. Itu bahagian A. So kita akan pergi ke bahagian B pula. Banyak ada soalan nak tanya? Ah, tidak ada cikgu. Kita okay. tanya pelajar, ada soalan ah. ke untuk bahagian A? Bahagian A okey? Ah, tak ada cikgu. Tak ada cikgu. Ah, cikgu. semua ada, dah, dah yakin ada, dah. Okay, hmm. Kita tengok okay. orang boleh jawab tak bahagian B dengan bahagian C ni. Okey, kita tengok pula kepada bahagian bahagian B. Okey, bahagian B ni dia susah sebenarnya sebab kamu tak tak praktikal banyak kali. Mhm. Okey, untuk bahagian B mudahnya macam ni bila kamu dapat soalan bahagian B kamu duduk depan laptop ataupun komputer kamu praktikkan dia kata okey langkah untuk tukarkan suara ke chip mang okey so kamu ada modul kamu ada laptop bagi pelajar yang ada laptop lah sebab kita faham mana pelajar-pelajar pedalaman memang dia harapkan komputer dekat sekolah. Mm So mana-mana pelajar yang macam sekolah saya ni memang semua ada laptop. Jadi itu dah satu kelebihan pada mereka. Mereka jangan macam tagline saya lah. Orang hmm. berjaya ni, dia sentiasa mencari peluang. Kalau orang yang tak berjaya ni, dia sentiasa mencari alasan, alasan. kan. Dah ada laptop pun, masih lagi malas nak buat praktikal. So kamu hmm. dah ada soalan, kamu dah ada modul, kamu ada laptop. Soalan tu minta apa? Kamu cuba buat. Cuba buat banyak kali langkah dia. Bila kamu cuba buat, baru kamu akan ingat. Okay kalau macam tadi kita nak tukar apa? Nak tukar suara kita ke pitch shift. Apa yang perlu kita buat? Kita select data dulu, ambil bahagian data. Lepas tu kita akan pergi ke ah uh, effect, effect sebab kita nak masukkan effect. Kliklah effect. Ah uh -huh. uh, daripada effect tu nanti pilih lah you nak reverb ke, you nak pitch shift ke, you nak uh, apa lagi? Echo delay ke, ah uh, pilih yang mana-mana. Okey? Uh -huh. Alright. Kita tengok dulu. ke okay, bahagian B. Ke okay, bahagian B ni kita ada tiga soalan. Pelajar memang boring kalau bahagian B. Memang kebanyakan student saya yang lemah lah. Kalau yang lemah yang kalau yang tak lemah tu sebab kita ada peringkat student ada yang bagus, yang sederhana dan yang lemah. So pelajar yang lemah memang mereka akan tinggalkan tinggalkan dah hanya satu soalan ataupun dua soalan je dia akan jawab. Yeah. Susah dia nak jawab ketiga-tiga soalan. Mm -hmm. Tapi kali ni masa SPM ni tolonglah jawablah apa-apa yang you all rasa ada dekat kepala tu yeah. turunkan jelah dekat atas kertas tu. Ya, Okey. Okey. Tapi sebelum tu kan cikgu, kita pun dah masuk bahagian B. Wani pun rasa macam tak sabar lagi nak teroka banyak lagi untuk subjek ni. Tapi sebelum tu cikgu, apa kata kita berehat dulu ya? Okay, kita bagi anak, anak murid cikgu relax dulu. Ha, bagi mereka minum air, rehat. Kerana selepas ini kita akan kembali dalam Road to Success SPM 2020. Dedek TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya, hos anda, Wani Kerry. Okey, sebelum kita teruskan, Wani nak ingat untuk sentiasa patuh SOP. Bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka apabila berada di tempat awam ataupun di tempat sesak. sekarang ini kita dah berjauhan, dah lebih satu meter dah pun. Jadi kita bolehlah tanggalkan mask dan paling penting kena penjara, jaga penjarakan sosial. Okey? Baiklah, kita masih bersama dengan Cikgu Siti Nur Aisyah dari SMK Air Kerung Melaka bersama dengan anak murid beliau. Ini dia. Uh, sepatutnya ada enam orang kan? Uh, lagi seorang tu mungkin uh, tak habis minum air, masak lagi dekat dapur dia. Tak apa, sekejap lagi dia kembali. Uh, tapi sekarang ini, mari kita sambung dengan bahagian B untuk mata pelajaran produksi multimedia Kertas satu. Okey, saya terangkan semula lah Wani untuk bahagian yeah, B. Kita boleh. ada tiga soalan. Okey, tiga soalan. Satu soalan, sepuluh markah. Tiga soalan, tiga puluh markah. So, masing kita cadangkan adalah empat puluh minit. Okey, lebih kurang maksudnya uh, plus minus kalau satu soalan tu dalam 10 Sepuluh 10 minit lah macam mm -hmm. tu eh. Okey, so kita tengok okay, bentuk soalan, okey, bentuk soalan dia sama je macam bahagian A tadi iaitu kita ada ayat penyataan, stimulus dan juga A, arahan. Okey, tip untuk menjawab bahagian B. Okey, Bahagian B ingat pelajar bahagian B kena tulis jawapan ringkas bukannya dalam bentuk karangan kamu tulis dalam bentuk point-point form sahaja titik yang bulat-bulat tu boleh sempang pun boleh 1 2 3 pun boleh 1 2 3 roman pun boleh a b c d pun boleh. Ha itu semua pilihan ada. <laughs> semua ada. Yang penting tak boleh karangan langsung. Ah ha, jangan karanganlah. Ah ha, memang itu teknik menjawab dia. Okey. Okey, so yang kedua, tulis satu langkah satu baris supaya kemas. Ha, saya selalu remind student untuk kemas. Kalau menjawab tu biar kemas, biar pemeriksa pun taklah serabut tengok skrip jawapan, jawapan kamu. Padahal uh, nombor satu tu kamu nombor satu dengan nombor dua kamu tulis dalam satu baris. Uh, padahal ruang jawapan kan banyak, kan? Mm -hmm. So gunakan semaksimum yang mungkin ruang jawapan yang yang ada. Ruang jawapan dalam bergarisan tu ni. Yeah. Satu pages disediakan. Mm hmm. Uh, okay. Orang yang ketiga, uh, ini yang saya inform adalah Tulis dalam point form. Contohnya, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 uh, Roman. Simbol boleh, titik boleh. Uh, okay. Right. Next. Gunakan arahan mudah. Jangan beri arahan kepada pemeriksa. Contohnya, kamu perlu klik, anda perlu masukkan, tak perlu. Seterusnya, kamu boleh, tak perlu tu. Terus direct kepada arahan. Arahan kamu boleh gunakan klik, seret, tekan, aktifkan. Ha, itu arahan-arahan arahan yang kita boleh guna. ...pakai. Okay. Seterusnya, gunakan maklumat stimulus yang diberi. Maksudnya, kamu akan ada gambar rajah. Untuk bahagian B ini memang akan ada gambar rajah. Gunakan maklumat semaksimum yang mungkin dalam gambar rajah tersebut. Kamu kena tengok kesan khas apa yang dimasukkan dalam video tu. Kamu kena tengok. Oh, transition apa yang dimasukkan dalam uh, video tersebut masa dia nak sisip tu dia nak gabungkan dua tu dia guna apa semua dia ada dalam soalan. Okey soalan kamu jangan risau. Okey soalan memang kalau dalam soalan sebenar memang akan berwarna. Ah uh, berwarna. Yeah. Okay, tak adanya soalan macam hitam putih kat kita kat sekolah biasa ke mm -hmm. tapi selalu saya pun akan print yang berwarna untuk pelajar sebab kita sikit pelajar kita kan. Ah yeah. uh, okey. Alright. Gunakan maklumat stimulus pada tertingkap properties. Ha, ini student fahamlah sebab dia dah biasa ni. Hmm. Pada layer text, pada frame ke-20. Klik arrow tool. Ha, ini semua yang ada dekat stimulus dekat gambar gambar rajah. Okey next. Penggunaan tool dalam jawapan. Sebab kita bila dalam soalan, okay, soalan kita memang banyak tools. Okay, Micromedia, Dreamweaver ada tools. Flash ada tools. Semualah ada tools. Kita memang perisian. Mm -hmm. Kan, software. Semua tu memang akan ada. Ada tools. Daripada tools lah kamu boleh buat. Buat kerja dekat ruang. Ruang kerja. Okay. So, kamu sebenarnya kena hafal dia punya uh, tools tersebut. Kamu kena ingat gambar dia. Tak ingat nama, ingat gambar. Tak ingat gambar, ingat nama. Lepas tu, kamu kena ingat fungsi dia. Okey. So, klik. Kalau nak lukis bulat, klik oval. Oval tool. Klik oval tool. Lukis bentuk bulat. bulat. Kan senang. Klik oval tool, lukis bentuk bulat. Dah dapat satu markah. Okey. Yang kedua klik atau lukiskan tool jika tidak ingat nama lukis bentuk bujur contoh kamu tak ingat yang bentuk bulat tu namanya oval tool so apa yang perlu kamu buat kamu tulislah, klik lukiskan bentuk bulat tu lukis bentuk bujur senang kan okey then seterusnya lukis bentuk bulat menggunakan oval tool takkanlah rectangular tool kalau nak lukis bentuk bulat okey yeah seterusnya aktifkan rectangle marq highlightkan gambar ite ah ha, itu dalam photoshop lah ah ha, hmm. okey yang ini ni semua wah dah ada dalam modul pembelajaran yeah. sebab itulah pelajar dia kena katam modul pembelajaran tu daripada kulit kepada kulit, kulit. <laughs> maksudnya daripada first page depan tu yang ditulis Modul Pembelajaran produksi multimedia sampai yang belakang tu hmm. uh, yang dah tak ada tulis apa tu ah uh, patut dia kena kena katam benda tu. Yeah. Kalau katam benda tu memang boleh jawab bahagian B dengan mudah. mudah. <laughs> ya ini yang kata banyak hafalan tu. Inilah dia. Oh tapi kalau tengok sebenarnya kalau kita ada komputer atau laptop lebih yeah. mudah nak ingat sebenarnya. Sebenarnya betul. Uh -huh. Saya selalu remind dekat student saya faham ada kekangan sekolah yang mereka hanya harapkan komputer sebab pelajar kita ada B40 semua kan. Yeah. Macam pelajar saya ni alhamdulillah memang semualah ada laptop sendiri. Uh -huh. Jadi mereka boleh belajar, tak ada alasan. Boleh je belajar rajinlah. Kita ni apa-apa pun pelajar dekat dunia ni, paling penting ialah rajin. Rajin. Kalau you rajin, you kerja tak bagus pun, you akan dapat gaji yang tinggi. Ya. Yeah. Ah, kamu kena rajin. Macam itulah sekarang ni, kamu nak dapatkan A+ bukan A kan? A plus dalam produksi multimedia, kamu kena rajin buat latihan. Ya. Kelebihan mereka sebab mereka ada gap lebih kurang dua minggu ya. semasa uh, apa semasa untuk menanti ke next uh, kertas. Ya. Mereka berhenti hari itu dalam 4 hari bulan uh, March. Lepas tu hmm. ada gap. 22 Mac baru uh, exam semula. Ah, so, Wani bayangkan. Dia ada alasan untuk tidak cukup masa untuk yeah, belajar. Tak ada alasan. <laughs> ya, yeah, itu dia. Okey, seterusnya. Menyatakan bentuk dan objek yang di, dilukis. Okey, lukiskan petak kedua dan tindihkan pada petak pertama. Kamu nak bagi lagi faham pemeriksa, kamu lukislah. Ini petak pertama, tindihkan kepada petak yang petak kedua ni tindakan kepada petak yang per pertama. Okey? Right. Lepas tu lukiskan bentuk bintang. Ah ha, kamu buatlah. Ha okey. So pelajar sebenarnya mu mudah. mudah tapi kita tak tahu macam mana nak nak jawab menggunakan short form short form tak boleh short form. Kamu hmm. kena jawab dalam point. Bukan short form ya pelajar. Short form tu yang Y-A-N-G. kamu shortkan jadi Y. YG. YG itu memang <laughs> salah dari segi penulisan tatabah bahasa. Hmm. Okey, alright. Seterusnya. penggunaan layer dalam jawapan. Oh, kamu pernah buat flash. Kerja kursus pun pakai flash. Saya rasa diorang ni kalau kita tanya flash, uh -huh. pejam mata je boleh boleh jawab tadi. Sebabnya mereka memang kerja kursus pakai flash. So, okay. wah bayangkan 3 bulan mereka memang tidur makan apa semua, semua depan laptop flash. Hmm. <laughs> Okey. So, kamu nampak? Tuliskan penggunaan layer. Pada frame 20, klik kanan tetikus, pilih insert keyframe. Ha, ini semua perkataan dia. Klik kanan tetikus, insert keyframe pada frame ke-20. Kamu boleh guna ayat atas ataupun ayat yang bawah mana-mana pun boleh. Okey, ini contoh penulisan. Mm -hmm. Okey? Aktifkan frame 50, padam objek petak. Ah ha, maksudnya dekat frame 50 tu kita akan ada banyak frame ni, yeah. banyak frame. So frame yang 50 tu dia lukis petak. So dia kata dia nak padamkan petak tu, ha, dia nak klik juga dekat frame yang 50 tu, dia padam objek petak. Okey, highlight frame 1 hingga 20, pilih create shape twin pada tertingkat pro petis. Ah ha, ini semua tentang flash. Okey. Mm. So pelajar kalau ada soalan flash, kamu boleh gunakan cara menjawab yang inilah. Okey, cara penulisan. Penulisan dia. Okey, pada frame 20, pada frame 10, pada frame kelima, ha, ah kamu jawab macam tu. Mm -hmm. Right? Untuk flash, yes okay. flash. Oh. Okey. Yang ke-9, tip yang ke-9 pelajar menyatakan format warna yang ditaipkan. Maksudnya wani dalam soalan tu dia ada gambar. Lepas tu dia dekat gambar tu dia gambar tu kotak warna hijau. So kamu gunakan yang kotak hijau tu untuk jawab nanti. Mm -hmm. Contohnya ni nanti dia kata warnakan dengan warna merah. Okey, tulisan teks tu warna merah. So typekan teks sukan warnakan dengan warna merah. merah. Okay. Okey. So aktifkan teks pilih warna kuning pada fill color. Typekan teks syarikat perkapalan international. Okey. So untuk bahagian B sementara saya ingat ni kalau dalam gambar rajah tu huruf besar dalam jawapan mesti huruf besar juga. Okey, mesti huruf Besar juga. Jangan dalam soalan syarikat perkapalan Malaysia huruf besar semua ni. Mm -hmm. Tapi kamu pergi buat dekat bawah jawapan huruf kecil. Itu pun boleh hilang markah. So pelajar sebab tu saya kata kita ni apa-apa pun ni nak kena uh, alert lah. Nak kena orang kata fokus. Uh, masa menjawab tu jangan lalai. Awak kena ingat. Oh cikgu kata macam ni lah. Kena ikut. Ikut je apa dalam soalan tu. Ikut saja kecuali kalau dalam soalan bahagian C itu, selalunya dia akan minta awak ubah. Hmm. Ada ha, pada warna biru, pergi nak jadi warna merah macam mana. Ha, itu kalau ikut kehendak soalan. Okey. Okey. Tips yang ke-10, menyatakan nama nama fail. Okey, pilih image kereta.jpg image mesti J, JPEG. Okay. So kalau audio mesti MP3. Inilah format. Okay. Video AVI. Ah ha, ini semua ialah nama nama fail. Kamu kena nyatakan nama fail. Kadang-kadang dalam soalan tu memang dia dah ada dekat tepi, dekat sini ke kan, dekat bahagian stage ke, dia dah nyatakan dekat bahagian properties, dia akan ada nama file. Sebab tu saya kata kalau bahagian B gambar rajah kena tengok betul-betul. Okey. Next. Seterusnya. Penggunaan butang key dalam jawapan. Okay, butang key maksudnya bila dah siap semua, klik butang OK. Yang tadi kita ada buat pun klik butang import. Lepas tu klik butang save. Klik butang render. Ini-ini ha, semua ialah button, key button. Okey. Okey, kita tengok contoh soalan bahagian B. Ha inilah ni, dia orang buat flash. Mhm. Mm Okey, yang so, buat selama tiga bulan tu. Ha, uh, ini ini masa dia orang praktikal je. Masa dia orang kerja kursus macam saya, saya bagi dia orang buat a uh, coursework kanak-kanak. CD pembelajaran kanak-kanak. Mm ha, -hmm. uh, so tengok budak sekolah menengah pun dah boleh hasilkan satu CD pembelajaran kanak-kanak. Sebenarnya itu satu bonus lah pada mereka sebab kalau mereka rajin kan mereka boleh jual sebenarnya benda-benda yang mereka dah buat tu. Betul. Ah nak jadi orang grafik, orang multimedia nak kena kreatif dan tak malu. Ha okey. Alright, kita tengok contoh soalan bahagian B. Anda pernah menghasilkan animatik animasi mas menggunakan Flash. Nyatakan langkah langkah untuk menghasilkan animasi mas mengikut urutan dalam ruang jawapan yang disediakan. Jadinya sekarang soalan dia nak awak nyatakan langkah macam mana nak buat animasi mas ha, menggunakan flash. Kamu kena kenal pasti tadi tip kita apa? kenal pasti kehendak soalan. Okey, kenal pasti software apa? Kita guna software Micromedia Flash. Okey, hmm. kehendak soalan dia langkah untuk menghasilkan masking. Okey, masking. So pelajar, kalau ada highlighter tolonglah tandakan. Okey? Tandakan. Kalau tak ada highlighter pun awak ada pen biru pun bulatkan apa yang dia dia nak takut dalam dewan exam kita tak boleh nak bawa highlighter kan yes. okey so kamu tandakan alright okey ini yang saya kata tadi wah ni stimulus inilah paparan uh, rajah kita Aha. bantuan raja dalam setiap soalan akan ada bantuan raja inilah jawapan awak langkah-langkah pun mesti kena berdasarkan jawapan ni kita ada dua layer kalau kamu nampak kat sini kita ada dua layer. Dua layer. Yes. So kita ada layer animasi dan kita ada animasi dua. Hmm. Yang ini kena masukkan dalam ruang jawapan kamu. Kalau kamu tak masukkan, kamu boleh hilang markah. Pelajar sangat rugi. Masking. Okey, masking benda yang mudah. Sebenarnya kamu boleh apa? buat dengan sangat mudah. Kalau kamu kalau keluarlah soalan ni, saya rasa memang 10 per 10 kamu boleh boleh jawab. Yeah. Okey. Mm -hmm. Wani tahu tak masking tu macam mana Wani? Masking. hmm, hmm saya tak pastilah masking, cikgu macam okay. mana. Masking okey. Contoh kan masking tu Wani, kalau kita nak mulakan sesuatu projek. Okey, dia akan ada loading, loading bar macam tu. Ya. Yeah yang 20 10 30 40% hmm. peratus, semua tu kan? Ah ha, itu kita gunakan teknik masking juga. Okay. So yang ini ni, yang ini ni sebenarnya hasilnya macam mana tahu? Tulisan ni nanti dia akan bergerak. Oh. Dia akan bergerak, dia akan terpadamlah. Kita akan nampaklah uh, usaha you. Lepas patu yang you sana dah tak nampak nanti dia akan hilang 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 hilang. Okay. Ha, sebenarnya sangat menarik kalau kita ha. belajar multimedia ni. Yeah. Banyak benda interaktif. Sebab itulah kalau war ni nak tahu subjek MPV ni adalah salah satu subjek kegemaran pelajar di SMK mm -hmm. Ikeroh. Kalau ni. kalau awal tahun okay kita akan dapatlah banyak surat daripada parents ke daripada uh, student sendiri mm -hmm. buat surat nak masuk kelas MPV ni. Wah. Wow. Ha macam tu sekali. Ya sebab, sebab ada limitation doktor. kan nak Sebenarnya masuk. Sebenarnya ada limitation dan mm. kita memang pilih Ah ha, ini antara budak yang cemerlang yang baiklah bukan yeah. apa. Kita tak nak budak uh, student yang ada masalah kehadiran. Mm -hmm. Sebab apa wah ni? Sebab kita banyak pentaksiran. Ha cikgu nak ingatkan, satu Malaysia ni cikgu nak ingatkan. Kalau kamu nak mohon uh, jadi uh, apa? Student MPV, tak kisahlah MPV cikgu ke, produksi multimedia ni, mm -hmm. grafik berkomputer ke, kamu jangan kalau kamu banyak masalah kehadiran, ah. kamu jangan bermimpi lah nak masuk. Sebabnya yeah. kita ada banyak pentaksiran. So daripada situ saya pun dah bagi tahu pada GPK 1, kita dah bagi tahu pada penyelaras tingkat tempat memang kena pilih student yang betul untuk masuk MPV. Wow. Memang kita yang ada masalah kehadiran, memang kita akan kick siap-siap. Maksudnya kita tahulah pelajar di studio bersama kita ni kalau satu tahun sekolah, hmm, um, dia orang tak datang mungkin dua kali saja. Ah, itulah, <laughs> bagus, betul. Bagus. Okey, <laughs> okay, okay ni kita tengoklah macam mana langkah nak menghasilkan animasi masking. Okey. Mm -hmm. Okey, nampak? Langkah-langkah menghasilkan animasi masking. Yang pertama, pelajar, kamu kena typekan teks dahulu. Okey, untuk masking, kena setelkan layer yang pertama dahulu iaitu layer teks. Mm -hmm. Okey. Yang kedua, kamu kena setelkan layer yang kedua iaitu layer animasi. Animasi yang kita nak maskingkan dia. Selepas tu yang ketiga, kamu create motion twin. Selepas tu last kali barulah nanti kita create mask. Oh, sangat mudah sebenarnya. Okey, yang pertama tadi, kamu dah typekan teks usaha tangga Kejayaan. kejayaan kamu tengok eh okey yang ini tulisan dia semua huruf besar kan ya yeah. so dalam jawapan okey mesti kena huruf besar, besar. Typekan teks usaha tangga kejayaan pada frame satu pada layer animasi okey sorry eh saya nak tunjukkan kamu tengok pada frame ke berapa okey kamu budak multimedia dah biasa dah ni dah biasa kita ada ni frame berapa Okey, frame satu, frame dua kan? Kita ada frame tiga, frame empat, frame lima. So tadi dia kata, typekan perkataan usaha tangga kejayaan di frame yang pertama. Ini ha, ni kamu nampak ni, frame yang pertama ni. Okey, pada layer ini masih yang pertama. Okey. Yang kedua, langkah yang kedua dia apa? Insert keyframe pada frame 25 pada layer anime animasi kita settlekan dulu layer yang ni tadi okey settlekan dulu layer yang pertama ni dia kata insert keyframe nampak ni keyframe ni mm -hmm. saya tak boleh nak bulat ni keyframe key yang ke 25 okey keyframe yang ke 25 ni kamu insertkan key keyframe settlekan dulu pelajar layer yang pertama ni layer animasi kita bagi settle yang tu Barulah nanti kita akan pergi ke layer yang ke seterusnya. Okey, tambah layer baru dan namakan layer tersebut dengan animasi 2. Kenapa saya kata animasi 2? Sebab dalam soalan kamu nampak ni dalam layer ni, dia dah tulis siap-siap animasi 2. Okey? Dia dah siap-siap animasi dua jadi yang ini kita createkan dia kita ciptakan dia ciptakan satu lagi layer baru dan namakan dia sebagai animasi dua. okey okey bina satu bentuk elips di sebelah kiri perkataan usaha tangga kejayaan ah ha, tadi ni kamu dah nampak kan sebelah usaha tangga kejayaan ni ada bentuk elips ah ha, kamu cakap dalam langkah-langkah tu juga tulis sekali. Ah, okey, lukiskan bentuk elips di sebelah perkataan usaha tangga kejayaan. Okey, step yang kelima apa? Insert keyframe pada frame 25 pada layer animasi yang ke kedua. Ah, ni dah pening ni. Tapi tak apa, student saya dia dah biasa dah mereka ni. Mereka faham, cikgu. Yang penting mereka kena faham. Ah, itulah. Okey. Setelkan pula yang animasi dua. Okey. Okey, pelajar, kita tengok step yang seterusnya. Pilih semua frame layer animasi 2, okey ataupun kamu kata aktifkan layer animasi 2. Selepas tu pilih insert create motion twin. Okey, then aktifkan frame 25 pada layer animasi 2 dan pindahkan ellipse ke hujung teks. sebab kita nak buat motion twin. So kamu nak gerakkan motion twin daripada kiri pergi daripada kiri pergi ke kanan. So kamu gerakkanlah daripada yang depan huruf U tadi pergi ke belakang huruf N nanti. Usaha tangga kejayaan kan? habiskan dekat situ. Lepas tu, okey. Aktifkan layar animasi 2 dan klik kanan tetikus pada animasi 2 dan pilih mask. So masking kamu dah jadi. Okey, so pelajar ingat kalau masking pertama wajib ada dua layer ataupun lebih kalau satu layer kamu tak boleh buat masking. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kamu selesaikan dulu layer yang pertama. Tulis perkataan, okey, layer yang pertama. Okey, kamu dah tuliskan perkataan, lepas tu insertkan keyframe dekat frame 25. Kalau dalam gambar rajah frame 60, frame 60 lah. Okey, yang ini ni kena bergantung kepada gambar rajah kamu. Okey, stimulus kamu tadi. Selepas tu kamu tambah layer, kamu namakan layer sebagai animasi 2. Lepas tu settlekan pula dekat animasi 2. Dah hmm. dekat animasi 2, kita akan create motion, motion twin. Bila dah create motion twin, kita buatlah masking. Kan senang? Okey. So belajar sebab saya faham ada student yang dia hanya bergantung kepada betul-betul kepada modul. Yeah. Dia tak dia tak praktik. Bila you tak praktik, you bergantung kepada modul secara teori, susah untuk kamu faham. Yeah. Kamu nak faham, kamu kena buat. Ini ha, screenshot siap-siap jawapan saya ni. Uh -huh. Cuba kamu try buat nanti dekat rumah. Ha, yeah. kan, lepas ni cuba buat menggunakan step yang saya bagi ni confirm jadi. Ya, okay. Ada sembilan langkah macam mana mereka nak hafal kalau tak buat kan ya, Cikgu? Ya, betul, betul mm -hmm. tuan ni. Sebab tu kita cakap dengan mereka, minta mereka praktik. Hafal, okay? buat, faham baca, fahamkan, buat dan hafalkan lagi kalau tak faham. Mhm. Mm okay. cuba buat sampai dapat. Kan dia tulis tadi usaha tangga kejayaan. Yeah. kamu kena ber Okey. contoh soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua ini. okey, ini soalan apa, Zafira? Sound Forge. Yes, sound, sound Forge. Ah, ha, tengok orang hmm. ni bila dia orang dah belajar, hmm. dia orang dah faham. Sound Forge. Yes, sound Forge. Ah, ha, maksudnya kat sini kita nak edit suara. Okay, kita nak gabung suara. Semua menggunakan sound forge. Okey, alright. Anda diberikan fail audio suara .mp3 iaitu data sumber dan fail audio music latar iaitu data destinasi oleh guru muzik sekolah anda seperti raja. Okay, ini cikgu kamu dah beri ni. Cikgu kamu beri dua fail. Satu fail suara satu lagi file, lagu dia, muzik yeah. dia. Terangkan langkah. Langkah untuk menggabungkan kedua-dua fail audio tersebut menggunakan feature mix. Okey? Feature mix. Yes, kita bila kita nak gabungkan apa nak gabungkan lagu memang kena guna feature mix ni. Okey? Mm -hmm. Alright. So macam mana cara dia? Ah ha, kamu kena tengok ni suara.mp3 ni semua kena alert. music latar.mp3 semua kena kena alert. Ah ini. Semua kena alert gambar raja dia. Okey. Jawapan langkah-langkah menggunakan feature mix. Okey. Saya nak minta siapa jawab ni? Ah saya minta Iqbal. Iqbal. Iqbal ni dulu pemalu tau ni. Ha sekarang tak malu. Tak malu dah. Okey, Iqbal Cuba awak bagi tahu cikgu langkah yang pertama kalau kita nak guna feature mix. Kalau langkah pertama biasanya kita kena tekan file dengan open GIF, file open. File open. open. Okay, kita tengok. Ah, betul. Kita nak buat mix dua dua uh, file. So kita openlah dulu file tersebut. Kita open file suara, kita open muzik latar. Dua-dua kita kita open. Okey, yang kedua, apa dia? Syaza Auni. Highlight gelombang audio. Highlight gelombang audio. Maksudnya kita nak gabungkan dia kan? So kita kena highlight lah. Kita nak ambil yang yang kita nak gabung, so kita nak highlight kan? Kita pilih. Pilih mana uh, audio yang kita nak tu, okay, kita highlight kan? Okay highlight gelombang audio suara mp3, MP3. okey next yang ketiga uh, nakudin, a nakudin aka Bobby. klik dan seret data sumber yang ingin digabungkan okey kita tengok klik dan seret data sumber yang ingin digabungkan okey good seterusnya kita minta Naim. Naim. Okey, cikgu. Ah, apa langkah yang keempat, Naim? Na langkah yang keempat, tekan dari media edit, pilih paste special mix. Okey. Ketika mix saya keluar. Pilih tool, edit, copy dulu. Okey. Selepas mm. tu barulah letakkan kese pada bahagian yang ingin digabungkan pada data Dasty. Nasi. Okey next kita kena pilih paste special mix. Mm -hmm. Okey ini yang pentinglah. Okey sebab kita nak menggunakan feature mix. So inilah dia punya key dia kena paste special mix. Bila kamu tekan tu tertingkap mix akan dipaparkan. Okey. Seterusnya pada tertingkap mix tetapkan preset dia sebagai untitled. Okey, say rate level volume bagi source data dan level volume destination data mengikut kesesuaian kita. Okey, next tekan butang preview untuk mendengar hasil gabungan data tersebut. Okey. So pelajar, ini je langkah-langkah dia. Kalau kamu tengok dalam bahagian A tadi, inilah juga lebih kurang langkah dia. Bahagian B pun inilah juga lebih kurang langkah langkah dia. Ah sebab tu tak susah sebenarnya wani. Yeah. Sangat mudah. Okey, mereka kena macam yang saya cakap bahagian B ni, kamu tak boleh mengharapkan teori semata-mata. Kamu tak boleh nak mengharapkan oh apa dia suara latar. Mm -hmm. Kamu tak boleh nak mengharapkan pemahaman kamu saja. Kamu kena praktikal. Praktikkan apa yang kamu faham tu praktikan depan laptop kamu. Okey? Yeah. Pelajar faham, pelajar dekat rumah? Semua faham? Okey. Okey, alright. Okey. Next. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey, yang ini ialah pop up message. Ah, soalan ni agak sukar sedikit. Ah, uh -huh. okey. Tapi macam yang saya bagi tahu Wani tadi, Kalaulah kamu buat praktikal, yang senang akan menjadi lebih mudah. Okey, yang susah akan menjadi senang. senang. Okey, tak ada perkataan susah sebenarnya dalam kamus kita sebagai pelajar. Bila mindset kamu ni, kamu kata susah, susahlah yang akan kamu dapat dan susahlah semua kerja yang kamu nak buat. Kamu kena ingat mindset tu ialah satu anugerah yang paling besar Allah bagi kat kita. Jaga mindset kamu tu baik-baik. Macam Wani tadi nak pergi ke kita punya stage kan Wani kan? Ya. Yeah. Wani rasa seronok ke? Wani rasa macam e, boring lah, stress lah. Macam mana Wani? Kena lah rasa seronok cikgu. Oh. Kena ada minda yang positif. Yes, betul hmm. Wani. Kita kena rasa seronok, kena sebarkan apa perkara-perkara yang baik sahaja. macam hmm. itulah ya. juga kalau kamu nak jawab soalan. Jangan mentaliti kamu tengok je soalan. Eh, boring lah soalan ni. Eh, susah lah soalan ni. Kamu dah kata susah, jadi nanti kamu akan memang susah nak jawab. Okey, ingat kata cikgu, jaga mentaliti otak kamu, mindset kamu. Okey? Uh -huh. Okey baik cikgu ini uh, kira bahagian B. Bahagian uh, B. Kerana sekarang ini kita ada lebih kurang 5 minit kalau mm -hmm. cikgu nak teruskan untuk bahagian B atau cikgu nak uh, untuk bahagian C cik mungkin cikgu boleh rumuskan bahagian yang mungkin pelajar-pelajar perlukan tips pada cikgu itu. Okey untuk bahagian B. Mm -hmm. Okey kalau saya teruskan sekejap boleh? Boleh cikgu. Okey saya saya teruskan sekejap untuk jawab bahagian B. Okey so kita tengok langkah-langkah menghasilkan pop-up message. Okey yang pertama klik pada menu window behavior. Okey. Yang kedua, highlight teks laptop dan klik pada butang tambah. Ada button tambah pada tertingkap behavior. Okey, next. Pilih pop up message. Okey, setelkan behavior. Lepas tu pilih pop up message. Mesej. Taipkan ayat. Okey, ayat ni dah ada dalam jawapan kamu dalam soalan kamu. Kita tengok sekejap. Ni, kamu nampak mesej kat bawah ni. Laptop juga disebut komputer bimbit atau komputer mudah alih. Ia mudah dibawa ke mana-mana. So, maksudnya salin balik ayat tu, pergi masukkan dalam jawapan kamu. Ha, kamu tengok. Salin balik Okey, ingat kalau ada titik kena letak titik. Kalau huruf besar kena huruf besar. besar. Okey. Alright. Klik butang okey, lepas tu typekan hashtag pada link tertingkap properties dan tekan ke kunci F12. Okey, so pelajar, cikgu nak simpulkanlah untuk bahagian B. Bagi B ni tadi cikgu dah bagi tahu kena jawab dalam bentuk point itu paling penting. Yeah. Satu soalan, eh satu jawapan, satu baris. Okey. Kita kena bagi pemeriksa senang mata untuk menanda. Okey, so kamu kena gunakan terms-terms terms yang mudah. Jangan beri arahan kepada pemeriksa. Pemeriksa dah tahu dah. Kamu yang tak tahu jadi kamu jangan beri arahan kepada pemeriksa. Uh -huh. Tulis je terms yang mudah. Klik, seret, aktifkan itu sahaja. Okey, Wani? Okey, baik cikgu nampaknya sudah kita dah habis membuat latih tubi untuk produksi multimedia kertas 1, lebih-lebih lagi untuk bahagian A dan bahagian B. Dan sekarang ini kita nak tanyalah anak murid cikgu ada apa-apa soalan yang ingin diajukan? Ha, ada tak sebelum anda menduduki peperiksaan pada 22 Mac nanti? Tak ada ya? Ha, itu dia. Tersenyum. ah ini tersenyum. Yakin nak menjawab, nak duduk peperiksaan tak lama lagi ni. Dan saya pasti mereka pun mesti dah bersedia dengan persiapan yang dibuat. Dan cikgu pun sebelum kita akhiri, mungkin cikgu ada kata-kata semangat ataupun orang kata uh, wish lah daripada cikgu untuk anak murid cikgu dan juga mereka yang mengambil subjek ini di luar sana. Dan kita tahu 54 sekolah di Malaysia yang mengambil mata pelajaran ini. Jadi dipersilakan cikgu. Okey, so pelajar, anak-anak murid kesayangan cikgu semua, cikgu tak cukup masa nak terangkan bahagian C. Sedangkan hmm. bahagian C itu ialah satu part yang mudah untuk kamu ambil markah. So pelajar, cikgu nak nasihatkan untuk bahagian C, tolong jadi lebih kreatif. Hafalkan elemen multimedia. Untuk soalan yang pertama, elemen multimedia yang akan ditanya, tolong hafal kelima-lima elemen multimedia termasuk interaktif. Hmm. So kita akan ada enam elemen multimedia kamu kena baca balik tentang pemasaran baca semula tentang pengiraan kos dan baca semula tentang elemen multimedia tadilah ya. okey jadi pelajar cikgu ingatkan lagi sekali jawab soalan dengan tenang jawab semua soalan jangan tinggal kosong okey then kamu kena bawa kalkulator jangan lupa bawa kalkulator pergi ke dewan peper reksaan. So, semoga semua berjaya. Ingat kata-kata cikgu, orang yang berjaya sentiasa mencari peluang dan orang tidak berjaya sentiasa mencipta alasan. Kamu pilih yang mana? Mesti jadi orang yang berjaya insya-Allah. InsyaAllah itu dia kata-kata semangat daripada Cikgu Siti Nur Aisyah selaku ketua panitia MPV Produksi Multimedia dan Wani nak ucapkan terima kasih banyak Cikgu sudi bersama Sama -sama dengan Wani hari Wani. ini dan berkongsi ilmu yang baru juga kepada Wani dan mereka yang menonton di luar sana dan terima kasih kepada pelajar SMK I Keroh Melaka Muhammad Naim, Syaza Auni, Nur Zafira, Muhammad Nakiuddin ataupun Bob Bobi, ha Muhammad Iqbal dan juga Nur Shahira Kawan Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang. Buatlah cikgu Aisyah anda bangga dengan kejayaan anda. Dan paling penting dapatkan restu ibu bapa dan guru. Okey? Dalam Road to Success SPM 2020 dari saya, Wani Kerry. Jumpa sekejap lagi. Bye-bye. Didik -bye. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good day everyone. I'm Madam Norazlina Binti Abdullah, a language lecturer in International College of Yasa Melaka and mother to Muhammad Nakirin bin Abdul Halim from 5MPV, Sekolah Menengah Kebangsaan, Aikro, Melaka. Today, I would like to take the opportunity to wish all the best to all the 5MPV from Sekolah Menengah Kebangsaan, Aikro for the coming MPV paper SPM paper which is on the 22nd of March 2021. I'm very sure that your teacher Che has given you all the input and all the knowledge for you to do your best for your exam and this is the time for you to put everything that you have learned into practice and make sure that you score the best in your SPM paper. I wish you again, I wish you all the best. Good luck.